Okay. Alright, Assalamualaikum. Selamat Waalaikumsalam, ma'am. Apa khabar Waalaikumsalam, semua? ma'am. Selamat tengah hari. Wah, Sihat. dengar. Ya, dengar suara saya Jelas Dengar, ma'am. Semua sihat? Sihat, ma'am. Jelas, ma'am. Dah makan? Alhamdulillah, Ma'am. Dah makan. Dah makan dah? Oh, dah makan ni. Dah kenyang ni. Dah Dah kelas. makan, ma'am. Breakfast tadi. Oh, okey. Breakfast tadi. Ma'am, dah lunch Aku beli ayam. Apa? Siapa lupa beli ayam? Makan pakai KFC Bawa Alright. ma'am. McD. Nak masuk lagi. Oh, sedapnya. Hai. Okey, alright. Okay, siapa yang belum masak tu, kejap lagi habis kelas ni masak dah ya? Ya, alright. Okey, ni sekarang kita, saya nak start punya kelas, continue our chapter 2 actually. Okay, so saya rasa chapter 1 semua dah, hopefully semua dah baca notes dia, dah tengok video kan. So video tu saya rasa lah it's very understandable, very simple to understand about the concept of developing a website kan. Okay, dia punya structure dia daripada clients and server side kan. Client side dengan server side. Okay, so saya tak nak go through on that. Saya nak terus jump into the second part, okay, which is basic website elements. So hari ni punya topik pun basic website elements ni tak ada dah terlalu susah sebab saya rasa semua orang dah pernah tengok website. Okay. Kita pun dah tahu dalam website tu ada apa, ada text, ada image and so on, right? So kita just go through lah, okay? Just go through tentang website elements ni. Okay, slide ni nampak dia 43 sebab saya gabung dengan HTML. So kalau sempat kita go through on HTML sikit lah, okay? Okay, the first about components of the web page. Okay, so apa komponen yang terdapat dalam web page? So basically kalau kita lihat sesuatu website, okay, we can see there are images, okay, there will be text, audio, sometimes there will be audio, video, animations and other multimedia content. Okay, so these are the basic components lah. Okay, the basic components in the website. So web design can be very fascinating. Okay, why? Because we can create an interactive website. Okay, creating an attractive and professional websites, okay, is a dream of millions of designers. Okay, so website designer dia mereka akan cuba sedaya upaya untuk design, untuk mereka bentuk website mengikut tema yang sepatutnya, tema dan juga untuk pastikan yang website ni orang nak tengok lah. Okay, takkan kita nak buat website orang tak nak tengok. Mesti kita nak buat website untuk orang nak masuk website kita tengok. So it must be accessible. Okay, a website must be accessible, maknanya boleh dicapai. Okay, bila kita type URL tu, it can be accessed. Tak adalah cannot be displayed ataupun server down. Okay, so it must be accessible, intuitive and pleasant. Maksudnya it's very nice to see. Okay, tak ada banyak sangat teks, okay, ataupun terlalu banyak sangat image, tak ada teks pun tak boleh juga kan. So it is like a balance. Okay, there is a text, there is image, there is audio and video. Okay, so it's very important to have a proper organization in developing a website. Okay, next slide, okay, about the components. So basically, as I mentioned, the basic components, kita ada images, text and other multimedia content. So and sometimes kita ada internal sections, okay, so that one user boleh navigate from one page to another page, okay, using hyperlinks. So this is another concept of interactivity, okay, in the website. Okay, elements that make up a web page. Okay, what are the elements that make up a web page? Okay, it can be text on a website. Text is the most significant element of any website. So, yeah, because the user, when they surf the internet, when they surf the website, they are looking for information. So the information must be concise, okay, must be text kat situ, boleh nampak dia punya font dia jangan terlalu kecil, jangan terlalu besar, okay, and then the jenis font, okay, jenis font pun must be a proper, nice to see. Okay, janganlah terlalu curly ke, orang tak nampak, tak faham, tak nampak nak baca teks tu. Okay, so
the font, the penggunaan size, and also font memain peranan yang penting dalam creating a website lah. Okay. Next one is images. Okay, we can also input images. Images is another element that support the content. Okay, it offer visual information of the content. It will show how show an attractive of the design of the website. But you have to remember, okay, if you use lots of image, okay, it may increase the risk of increasing the weight of the page. Maksudnya kalau image tu terlalu banyak, okay, lepas tu size terlalu besar, so it will affect the download times. Okay, bila banyak sangat image, orang nak pergi website tu kan dia lambat je nak download dekat dia punya tempat, because the size of the image is too big. So kita kena berpada-pada lah bila kita nak menggunakan image in your design your website. Okay, the third one is a domain name. Okay, setiap website kena ada domain name. Okay, contoh kita punya UPNM website, kita ada www.upnm.edu.my. So kita tahu kalau ada perkataan .edu, it stands for the education. Okay, kalau .my maksudnya dia daripada Malaysia. Okay, so the domain name is very important. Okay, so that shows where is the web address that will identify the server. Okay, so kita ada, bila kita nak buat website sekarang ni, kita boleh beli domain. Okay, ada banyak website yang offer domain in a reasonable price. Okay, but they also come up with a package. Maksudnya package itu kalau beli domain name ni, okay, dia punya space of the server, okay, ada berapa. Okay, so when you create a website, you akan guna server to put your images, put your information kat situ lah. Okay, so itu ada domain name dengan the server. Okay, next one is hyperlink. As I mentioned just now, kita boleh navigate the website, okay, from one page to another web page, another page. So kita akan klik kepada hyperlinks. Biasanya kalau kita nak lihat satu word tu, lepas tu dia ada, dia warna je lain sikit, warna biru ke, warna hijau ke, dia ada macam garis kan. Okay, so bila kita gerakkan mouse kita dekat word tu, kita boleh klik. So it will go to another page. It is called hyperlink. Okay, next one, video. Okay, sometimes kita boleh letak video. Okay, video kat dalam website. So any kind of video yang bersesuaian dalam website. This next adalah animation. Okay, instead you letak still image yang tak bergerak, kita boleh letak animation. This is an animated image. It is easy to create. Okay, and it sometimes use a little memory. Okay, so selain daripada kita guna image, still image, kita boleh guna animation image. Okay, another one is sound. Kita boleh letakkan sound kalau dia dalam MP3 format lah. Okay, and then kita kena tahu jugalah level of comprehension, sebab kalau dia punya size dia besar, so macam saya mention lah, dia boleh buatkan website tu lambat untuk terdownload. Okay, the next one adalah frame. Frame ni dia macam divider. Okay, so dia are kind of independent box. Okay, bila you tengok kat dalam satu website tu, dia ada beberapa frame, divider. So dia akan divide a web page into a different parts or windows. So setiap frame tu dia ada dia punya border, dia ada dia punya scroll bar, okay? So dia ada bahagian-bahagian ni. So you boleh letak frames kat dalam you punya website. So tak adalah you punya website tu satu teks panjang, macam-macam tu teks tu. Okay, so maksudnya dia ada frame, dia ada divider lah. Okay, so ini adalah elemen-elemen that can have in the web page, the basic element that can have in the web page. Okay, selain daripada elemen, bila kita nak creating a website, web design, it involves a mixture of technology, content, design, interactivity. So when you design a website, jangan fikir you tak text dengan image je. You have to think about anything like animation, video, and sound. Okay, make it your website is very presentable. Okay, and then visual element macam color very important. Color yang boleh buat orang suka nak tengok. Okay, so you have to kena pandai-pandai lah tengok. Okay, buat website, web design ni, penggunaan color, typography design, dia punya maksudnya dia punya font, okay, size, okay, image nak letak besar ke kecil ke, this
will make up the personality of the website. Okay, kalau let's say lah, nanti bila you pergi latihan industri, okay, you kena buat satu website for this company, okay, you kena tengok tema company ni apa. Okay, kalau dia macam like Petronas ni company, so you punya design macam corporate sikit. Lepas tu kalau Petronas dia mesti ada lala hijau kan, contohnya. So maksudnya dia kena melihat the personality of the organisation lah. Okay, so this will make up the colour design tu mesti sesuai dengan personality of that organisation. Okay, next one, okay, this one is how to create a website. So sekarang ni dah senang sangat nak create website. Okay, kita ada dekat internet ada bermacam-macam website builder. It's free. Okay, ada yang berbayar, ada yang free. So you can use wix.com, WordPress, kita boleh guna website.com. It's very easy, it's very simple, very fast. Dalam masa 10 minit, you dah boleh siap dah buat website. Okay, tapi dalam kelas ni, kita tak akan guna website builder ni. Okay, so website builder ni dia dah siap dah. Kita tak nak you all belajar pasal website ni. Kita sebab tajuk kelas ni pun web programming kan, web programming and development. So dengar perkataan programming tu maksudnya dah kena buat program lah. So macam mana kita nak buat program untuk website? So kita akan menggunakan pure code editor. So in this class kita akan buat website. Okay, basically kita akan menggunakan HTML and also PHP. Kita ada two basic lah yang utama. Yang utama yang kita akan belajar. Okay. So biasanya kita akan menggunakan notepad untuk kita letak kita punya code. Kalau lihat kat dalam gambar ni, nampak kan gambar ada notepad ni. Okay, so this is a simple, okay, a notepad editor untuk you letakkan code HTML. Okay, so nanti bila you run, you click, right click, you view dekat dalam you punya browser, dia akan jadi satu website. Okay, so kalau kat sini kita kata HTML, so saya nak go through on basic HTML. So anything about, sebelum saya go to basic HTML, ada apa-apa soalan tentang web design, guys? Tak ada, ma'am. Tak ada kan? Tak ada. Okay, sebab apa yang saya terangkan elemen-elemen yang website tu macam teks, image semua tu, sebab semua tu akan kita gunakan dalam basic HTML ni. So dalam in creating website, dia selain daripada kita guna yang sedia ada website builder kan. So as I mentioned, kita akan belajar the creating your website using programming. So the first step yang kita akan introduce adalah HTML. Okay, so mana-mana pun tempat, mana-mana universiti pun kalau kita belajar web programming, first thing we need to know is HTML. Okay, what is HTML? Okay, HTML is a markup language for describing web documents. Okay, describing web pages. Okay, so kenapa web pages? Kita bukan create satu page saja. We can create multiple pages. So kita akan menggunakan HTML. And HTML stands for Hypertext Markup Language. Okay, so a markup language is a set of markup text. So dia ada text. Dia ada setiap HTML text ni, dia menunjukkan different document content. Okay, apa dia maksudkan different document content? Ini kita tengok ni. Okay, so tag, kalau lihat insert image. Sebab kita ada website kan, saya mention just now, dalam website kita ada image, kita ada text, kita boleh buat hyperlinks. So dalam HTML pun kita kena tahu macam mana kita nak insert image using the HTML markup text. So dia menggunakan insert image using the img tag. Nampak dia ada yang simbol yang kurang besar tu kan, yang simbol segi-segi tu kan. So itu adalah simbol untuk HTML markup text. Okay, so kalau insert image, img. Kalau go through kan, kalau nampak img, okay, ini maksudnya dia berkaitan tentang image. Okay, lepas tu kalau kita nak create link maknanya kita nak pergi ke hyperlink, kita ada A ni kita
outer ke? Nanti kita tengok. Okay, macam mana kita nak create link. Lepas tu kita ada create list, kita ada headings, okay, and then kita ada metadata dan banyak-banyak lagi. Much more. There's lots of HTML markup text. Okay. So ini contoh simple HTML document. Kalau kita lihat kat dalam gambar rajah ni, nampak gambar rajah ni? Figure ni. Okay. Nampak, ma'am. Atas tu adalah contoh HTML code. Okay, this is a very simple code. Okay. Ada perkataan title. Nampak kan ada title, merah tu title. Lepas tu dia a very small document. Lepas tu dia ada slash title. Okay, untuk dalam HTML, kita kat hujung, maksudnya penghujung teks, penghujung apa dia punya content tu, dia ada slash dan apa title ke slash p ke ataupun slash image ke img, itu adalah penutup. So maksudnya bila HTML ni dia kena ada pembuka dan juga penutup dia. Okay. So dekat sini kita ada title. So title dia a very small document. So kalau lihat dalam gambar tu, gambar browser tu, perkataan statement a very small document, dia akan paparkan dekat tab. Okay, tab of that browser. So maksudnya title adalah title untuk tab, nama tab tersebut. Okay. Kalau lihat yang P stands for paragraph. Paragraph adalah content for that browser. So statement, this is a simple document with not much content. Okay, dia akan dipaparkan di dalam browser tersebut. So browser ni nama dia a very small document. So saya cakap, kalau lihat description, so the title element is used to provide a broad description of the content. The title is not displayed within the browser window, but it will display by the browser in its window or on its tab. Okay, so title dia akan dipaparkan dekat tab. Okay, next one. Ini adalah structure. HTML page structure. Okay, so kalau lihat, kita perhatikan dia ada pembuka je HTML dan penutup dia bawah sekali ada slash HTML. So maksudnya dia pembuka dan kita ada penutup je. Okay. Sama juga iaitu head, maknanya ni bahagian kepala. Kita ada bahagian kepala. Lepas tu kita ada bahagian body dia, badan je. So kepala dia usually title. Title adalah nama yang akan dipaparkan dekat tab tersebut. Okay. So kita ada head, kepala dia head. Dan ada penutup je, slash head. Title, lepas tu belakang habis nama title tu, okay, slash title. Lihat pada body, the body will be the content in the browser. Apa elemen yang you nak letak kat dalam browser tu, you punya image, you punya text, you punya audio, video, semua dekat dalam body ni. Okay, so lihat kat body ni kita ada heading, kita ada paragraph. Okay, ini contoh, this is just a simple example. Kalau lihat heading, ada H1, lepas tu kat belakang, lepas this ada perkataan this is heading, lepas tu ada slash H1. Maknanya penutup heading yang pertama. Lepas tu kita ada buka paragraph, P, lepas tu kita ada markup text slash P. Okay, maknanya penutup untuk P, untuk that statement. Okay. So this is another one, this is another paragraph. Another paragraph. Maknanya dia akan letak kat bahagian bawah. Okay. Macam. Alright. So kita lihat more detail on the head and the body. Okay, HTML pages are divided into two sections. Okay, pages of HTML ada dua section, bahagian head dan juga body, kepala dan badan. So usually head contains description elements about the document. Usually it contains about the title. Okay, title of that body itulah. Okay, the body will display all the contents that will be displayed by the browser. So apa-apa content you nak letak kat dalam browser you kena put it inside the body. So body ada perkataan yang body tu lah. Okay, so kita nampak kepala. Pada nama body tu kan, nama perkataan body tu. Okay, so apa you nak letak content dalam browser tu, you letak kat dalam nested body tu. Okay, so that's differentiate between head dan body. Okay, so head elements. So, dalam head elements ada macam-macam. Yes, kepada kita ada title.
kita ada base. Okay, this define a base URL. Link, kita boleh set a link. Okay, kita boleh set a meta information, style dia, and then also script dia. Okay, this is about the head elements. Then next one is about nesting. Nah, ini adalah yang saya mention tadi. Okay, bila kita buat coding HTML, kita ada pembuka dan juga penutup. Penutup dia adalah slash. Kalau ada nampak perkataan slash, ada simbol slash tu, okay, itu adalah penutup dia punya elemen je lah. So this is called nesting. So how you write your correct nesting. So dia macam contoh dalam slide ni. H1, heading 1. Okay, lepas tu ada perkataan share your strong travels with strong. Okay, lepas tu ada slash H1. Kalau yang bawah tu incorrect sebabnya dia tutup dia punya heading dia, tapi dekat belakang tu dia sambung lagi. Dia salah. Dia kena H1 ni kena dekat belakang, hujung sekali. Hujung pada statement tu. That will be the correct of nesting HTML elements. Okay, ini adalah basic HTML code. It's very basic HTML code. Okay, so how you create the code nanti, you boleh guna notepad and then you copy this code. So nanti bila you run it ataupun you right click open to browser, okay, so dia akan paparkan seperti dalam gambar di sebelah kiri. Okay, kalau lihat coding HTML dia, kita ada head, kita ada body. So head ada title. Okay, so title is my first program. So my first program statement ni dia akan keluar dekat dia punya tab tu ataupun nama window tu sendiri. My first program. Okay. Okay, lepas tu body dia tulis situ, this text is displayed. So kita nampak statement this text is displayed dekat dalam browser tersebut. Okay, so setakat ni okay ke? Das? Okay, Okay, ma'am. ma'am. Okay. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Alright, kita Okay, ma'am. Okay, so kita go through to the next one. Okay, ini pun ni dah basic HTML code yang tadi tu. Okay. Okay, ini kalau kita tambah lagi, tadi kita tambah paragraph kan, this text is displayed. So kita kat body tu kita boleh tambah lagi heading. Heading maknanya kepala je lah. Okay, kepala untuk browser dia punya dekat content browser tu, this is heading 1. So kita boleh tambah apa-apa dekat dalam body ni. Okay. Right, kita lihat pada headings. Headings HTML provides until 6 levels of heading. HTML provides 6 levels of heading with the higher heading number indicating a heading of less importance. So heading ni ada H1, H2, H3, H4, H5 dan H6 sampai 6 sahaja. Okay. So headings are essential way for document authors use to show their readers of the structure of the document. So heading ni biasanya adalah digunakan untuk tunjukkan structure ni lah, you punya dokumen website ni. Contohnya kalau lihat dalam gambar sebelah kanan kita nampak tak yang warna kuning tu kan, iaitu dia my term paper outline yang sketch tu. Okay, so yang warna kuning ni actually you punya sketch layout you punya website. Okay, sebelum you nak buat start you punya coding HTML, you kena buat sketch dulu. Sketch of your design, reka bentuk you punya design tu. Okay, so apa benda you nak tulis? So sekarang ni yang ni dia tunjuk contoh text sajalah. Okay, so you nak buat text, you nak buat heading. So ada perkataan my term paper outline. Lepas tu nombor 1 introduction. Lepas tu judul yang kedua adalah background. Lepas tu ada subjudul pula 2.1, 2.2. Lepas tu kita ada 3 my social. Lepas tu 3.1 my methodology, 3.2 result and so on. Dan 4 yang conclusion. So daripada design ni, okay, dia buat kita transform kepada HTML code. So which is the HTML code dia nampak kat dalam gambar tu. Okay, kita ada head. Okay, lepas tu kita ada body dia. Lepas tu kita ada H1. Nampak H1, H1. Lepas tu ada H2. Okay, lepas tu kita ada H2. Dekat H2 kan background. Lepas tu nampak di bawah background tu kita ada 2.1, 2.2. Okay, so bila H2, kita letak lagi H2 background. Okay. And then ada lagi previous research, history, atau unresolved research, yes, unresolved issues contohnya. So ini how you create your headings lah. So headings dalam HTML hanya provide 6 level of heading sahaja.
Okay. Okay, next one, headings ni ada macam-macam style. Okay, kalau lihat dalam gambar macam ni, dia satu style saja by default gambar macam ni. Okay, kita boleh set dia punya headings dia ni macam-macam bentuk. Dia punya colour, dia punya font dia, okay, nak kotak, nak colour ke, ataupun yang ni macam ni macam apa, warna merah ni macam ada darah keluar. Okay, this is kita nak customize guna CSS. So headings ni kita boleh buat macam-macam reka bentuk. Okay, macam-macam font pun boleh dan colour. So nanti when kita go through next topic, nanti kita akan you akan nampak macam mana you nak create headings ni. Okay, this one attribute. So I mention bila kita nak buat headings ke, kita nak buat text ke, kita boleh tukar font ni kan. So attribute ni adalah dia punya, inilah yang katakan font size ni dimasukkan dalam sebagai attribute. Okay, so contohnya let's say kita nak ada body background color tu warna blue. Maksudnya awak punya browser belakang tu background color tu warna biru. So you buatlah BG color blue. Ataupun kita nak buat tukar font. Okay, by default dia Times New Roman. Kita nak tukar pada Arial. Lepas tu size dia 2. So kita set lah. Okay, menggunakan font face Arial, size 2. Face tu maksudnya jenis font. Okay, Times New Roman ke, Calibri ke, Arial ke. So these are the attribute. Okay. Ini adalah paragraph. Okay, paragraph dia letakkan dalam body. So paragraph kita ada paragraph 1, 2, 3, so on. Okay, paragraph adalah the most basic unit of text in an HTML document. Okay, so dia punya markup HTML text dia adalah bracket P bracket tag P. Okay, bracket P bracket. Okay, so this paragraph tag. Kita ada also division. Okay, division ni macam saya cakap tadi lah, dalam website tu kita ada divider contohnya kan, kita boleh divide. So kita akan menggunakan division ni. So division ni dia ada container. Okay, so dia group kan, dia akan groupkan content-content tersebut. Okay, so biasanya division ni akan kita guna bersama CSS based layout. Okay, alright. Okay, formatting. As I mentioned, formatting, text formatting ada macam-macam jenis. Okay, kita boleh tukar size, kita boleh tukar color. Okay, so dalam contoh dekat sini, kalau gambar rajah ni, nanti dia menunjukkan bermacam-macam jenis font. Okay, size font, okay, kita boleh buat italic, color dia warna hijau, hitam. Okay, so these are contoh text formatting in the HTML. Images. Okay, now we go to our images. Okay, kita boleh insert image dalam website. Okay, so image kita boleh macam-macam, kita boleh ambil daripada internet. Okay, so kita boleh also markup assign dengan CSS. Okay, image ni nak masuk, kalau kita nampak tag dia punya markup text dia adalah IMG. Okay, IMG adalah refer kepada image. So dia ada bracket IMG bracket. Okay, so macam mana kita nak insert image? Okay, this is syntax. Okay, syntax untuk image. Okay, kalau lihat kat sini, kita ada bracket img src. Okay, img src. Lepas tu image /centralpark.jpg. So ini adalah menunjukkan gambar Central Park. Okay, dia dalam bentuk JPEG. Okay, so disimpan kat dalam folder image. Okay, that's a specified URL kat mana image tu display. Okay, lepas tu the next statement alt. Alt lepas tu equals to Central Park. Okay, alt tu digunakan bila image tu tak download. So kan biasanya kalau kita buka website, kadang-kadang image tu tak dipaparkan. Okay, so bila image tu tak dipaparkan, so dia akan keluar perkataan. Okay, contoh kalau kat sini Central Park. Okay, maknanya kita dah set kat dalam kita punya coding. Okay, sekiranya image ni tak dipaparkan, akan keluar perkataan Central Park. Dia will show a brief description of the image contents.
for user who are able to see it. Lepas tu yang sebelah dia adalah title. Okay, title of that image. Okay, and then width and height. Maksudnya kita specify okay, besar size image tersebut. Okay, kita boleh tentukan, kita boleh set image nak kecil ke besar ke. Okay, so these are your punya size lah. Okay, size of the image. So ini contoh image. Okay, so you upload image car. Okay, gambar kereta. So the coding dia img src car.jpg. Okay, alt describe the car. Okay, width 300 and width 300, height dia 225. So how dia kat sini adalah tunjukkan perkataan describe the car akan display kalau image is not be able to process. Okay. Okay, selain kita upload image ni dalam specified width macam ni, kita boleh jadikan image sebagai background image. Okay, so a fixed background is a background image that will stay in one place. Okay, so while the rest of your text and images will be on top of it. Okay, so selain daripada you buat website yang kosong kat belakang ataupun color dia, you just set color je, color biru, color hijau, kuning kan. So you boleh include image. Okay, you boleh include image kat sebagai you punya background. So how you nak buat kan dia sebagai background image, dia perkataan body gitu. Body background. So image.gif. So image.gif tu adalah nama image tu lah. Okay. Okay, ini adalah links. Tadi buat image, now links. Links adalah you can maksudnya daripada satu website kita boleh pergi kat links another website. Okay, another page. Okay. So links kita created using bracket A, bracket ada A kat sini. So A stands for anchor. A stands for anchor. So link has two parts, destination dengan label. Destination adalah destinasi link tersebut. So, bila ada perkataan ada destinasi tu, nanti bila sintaks kita akan, bila user klik that link, kita akan pergi kepada website tu. So kenapa kena ada label? Sebab untuk user nak klik kat label. Sebab tadi kalau kita klik perkataan center part, okay, bila dia klik center part tu, perkataan center part, dan terus editor akan pergi ke website www.central.com. Okay. So ini adalah link. Kita tengok ada contoh link. There are various types of link. Link to extend the site, maksudnya links kepada go to another site, another website, ataupun link to other pages. Maksudnya website tu tapi dia ada banyak pages. Okay, dalam website kita boleh create banyak pages. Pages 1, 2, 3. So you can link to other pages within that current site. Link to other places within that current page. Maksudnya mungkin you dekat you nak buat set link image ataupun information tu pakai, tapi kat bahagian bawah. So daripada insert user scroll ke bawah, you dah sediakan dah link dekat bahagian atas tu. So bila klik link tu, terus website tu teruskan paparkan maklumat tu. Okay, so it can be links to other places within the current page, links to a particular location or another page, links that are instruction to the browser to start, and so on. The links that are instruction to the browser to execute a JavaScript function. So there is a various link. Tapi yang kebiasaannya kita pakai links to extend the site, links to other pages, ataupun link to other places within the current page. Yang tiga kat atas tu je yang selalunya kita guna sebagai hyperlink. Okay. So ini adalah contoh different link. Okay, link-link yang tadi saya mention tadi tu lah. Right, so this is hyperlink. Contoh untuk hyperlink. Okay, we can use hyperlink. So kalau lihat dia punya code dia, HTML code dia. Okay, kita ada body. Alright, lepas tu dalam body tu ke paragraph. So align left, click. So ada perkataan left kat situ, kita nak apa? Kita buat align perkataan tu ke kiri. Okay, align left. Lepas tu dia punya ref ni reference dia adalah
www.yahoo.com. Lepas tu here. Here maksudnya here tu lah. Kataan here tu nanti dia akan jadi warna biru macam dalam gambar tu, dan perkataan tu lah nanti untuk kita klik. So kita klik perkataan tu. Bila kita klik perkataan here tu, nanti dia akan pergi kepada website www.yahoo.com. Okay, cuba contoh. Okay, ini adalah contoh that yang tak ada garis tu. That's not underline. Okay. Okay, selain daripada tu kita ada list. Okay, macam mana kita nak aturkan dia punya teks kat dalam website, kita boleh buat dalam bentuk listing. We have an ordered list, definition list. There are lots of types of list. Okay, ada contoh tak? Okay, ni contoh dia. Contoh list dan juga dia punya coding dia. Okay, so kita ada home, about us. Ini dah biasa kan kat dalam website kan, selalu kita kata nampak ada kata home, about us. Bila kita klik about us, dia pergilah dekat tentang maklumat about us. Atau bila kita klik contact us, dia keluar. Okay, maklumat tentang how to contact us. So this is how you put your list. Okay, you boleh juga buat list yang macam yang sebelah kanan tu. Okay, list dia ada sub list lagi. Okay. Okay, the next one, URL relative referencing. Okay, ini tentang you nak pergi ke another website. Okay, so bila you nak pergi ke another website, you kena ada path name macam tadi tu lah. Okay, hyperlink. So kena ada href, reference. Okay, ref tu reference. So you kena nama ada apa, where is related. Okay, kalau another website kena ada www.yahoo.com contohnya. Okay, the path name. Ataupun kalau you nak pergi ke another file, another pages, you kena tahu directory tu kat mana, folder tu kat mana, so on. So you kena know dia punya address lah, kata address. Okay, path name je. Okay. So this is okay. Additional reference for HTML. So apa yang saya tunjuk dekat sini, apa yang saya tunjuk dekat dalam slide ni, kebanyakannya kita boleh dapatkan dekat https www.w3schools.com/html. Okay, kat dalam website ni, it's a very comprehensive website. Dia menunjukkan contoh apa yang saya terangkan tadi. Lagi banyak lah, lagi banyak. Okay, so macam contohnya, kita nak tahu, nak buat start on HTML. Okay, macam mana ni, bagi coding example dia, lepas tu kita boleh try, lepas tu kita try, kita boleh tengok dia punya output lah. Okay, so kalau pergi dekat sini, website ni, boleh tengok ada macam mana nak set paragraph, macam mana nak set attributes, okay, style, colors, okay, links, images, semua dia ada dekat sini. Okay, ada persoalan? Hai, hello, senyap je, jangan tidur. Tak ada, ma'am. Ada. Dengar, ma'am, dengar. Ada persoalan tak? Ma'am, ada, Menghayati? ada. Oh, jangan terlalu sangat menghayati. Okay, Shania, Dengar faham, okay. ma'am. Ma'am, Ya, ma'am, ya, tanya soalan. ma'am, kalau yang untuk paragraph tu kan, ma'am kan? Paragraph tu maksudnya kita tulis ayat penuh-penuh kat situ. Lepas tu maksudnya kita tak payah adjust ke dia punya baris ke apa macam Kenalah adjust. indent. Okay. Dia kena adjust. Dia kan, dia kalau nak tahu, okay, nak tahu macam mana hasil output dia kan, bila awak buat coding dia tau. Bila awak coding dia. So usually bila kita buat paragraph tu, kalau awak nampak, paragraph tu dia kan dia P, lepas tu ada slash P kan. Okay, so, okay, kalau kita nak paragraph tu dia bersambung, okay, maknanya awak tulislah ayat tu panjang, lepas tu last sekali bawa slash P. So nanti bila output dia, ayat tu dia akan bersambung. Dia tak akan susun turun ke bawah tau, dia akan sambung lah panjang-panjang tu. Jadi kalau awak nak dia buat line by line, so maknanya P, lepas tu perkataan this is a paragraph, slash P. Lepas tu bawah tu pula buka balik bracket P, okay, this is another paragraph, lepas tu slash P. Lepas tu jadi dia akan susun satu persatu ikut susunan. Maksudnya selama ni yang kita buka dekat website tu kan yang ada
ayat line by line tu maksudnya dia punya programmer tu dah susun satu-satu macam tu lah. Oh, I see. Okay. Okay. Lepas tu satu lagi, apabila kita buat website ni, kadang-kadang kita nak tengok, kadang-kadang kita berminat satu website tu kan, dia punya design dia cantik, kita nak tengok layout je. Okay, so kalau awak pergi dekat website dia, awak cuba, saya tak ingat, awak cuba tengok dekat bahagian view coding tau. Kita boleh view coding, tapi selalunya bila view coding website situ, coding dia tak bagi cantik susunan macam awak tengok sekarang ni. Kat sini senang faham kan, dia susun line by line kan. Tapi kalau exactly kalau coding awak ambil daripada yang sedia ada, dia tak susun macam tu. Dia kalau bahagian body tu dia semua rapat. So awak kena pandai baca. Kita kena tahu, kita kena faham HTML markup text tu macam mana. Daripada situ baru awak boleh ambil copy paste untuk adjust you punya website lah. Jadi yang paling penting sekali adalah kita kena biasakan tentang HTML markup tu, markup tag tu. Macam IMG stand for image. Okay, lepas tu P paragraph, H headings. So dia ada banyak. Kalau awak pergi dekat w3schools.com ni memang ada banyak. Okay, sekejap. Saya pergi kat sini. Okay, saya nak share content je. Share. Okay, this one. Okay, nampak tak? Nampak tak? Ni HTML. Nampak. Ini adalah w3schools.com ni website. Okay. So kalau lihat kat sini ada banyak jenis. So actually saya punya slide, saya dah upload slide yang basic HTML tau. Yang sama juga apa yang saya dah terangkan tadi, tapi yang ini yang saya terangkan ni saya dah edit sikit. Okay, so dia actually ambil daripada sini. So kalau lihat HTML home, okay, so dia kata this is a easy learning with HTML, try it yourself. So you boleh try dia punya coding ni, you boleh tengok, try it yourself, you klik try it yourself. Okay, dia akan keluar macam ni. Di sebelah kanan ni adalah dia punya output dia. This is heading, this is paragraph. So lihat title dia, page title. Okay, page title ni kita akan nampak kat sini sebab kita cuma nampak bahagian body saja. Jadi caranya awak kena buat kat dalam notepad nanti. Nanti saya tunjuk macam mana nak create guna notepad ni editor. Okay, so kita lihat kat sini H1, tengok kat bahagian body ni. Nampak body ni? Okay, so H1 this is heading. Heading yang pertama. So ada, kalau tengok sebelah kanan, this is heading. Nampak perkataan besar kan? Dia punya font dia besar kan? This is heading. Lepas tu P1, this is paragraph. This is paragraph. Dia tulis macam tu. Okay. So this is dia punya ni lah. Contoh dia. So this is introduction dia. Macam saya mention just now. Okay. Yeah. Yang alamak. Back balik yang tadi tu, coding tadi. Coding tadi yang ni. Atas sekali tu yang ada .type HTML tu wajib Ini kata letak pun tak apa. Oh, tak apalah. Tak apa. Kalau letak pun maksudnya ini dia nak beritahu yang dokumen ni adalah dokumen HTML. Okay. Nak beritahu tu. Okay. Jadi kita start atas sekali tu HTML je lah. Yes. HTML ni dia. Ni dia punya ni. Ini yang ni kena. Yang atas ni just kalau nak letak pun boleh, tak letak pun tak apa. Kalau letak, so maksudnya bila orang nak kata nak tengok coding, dia tahulah okey ni adalah coding HTML. Okay, so HTML editors. Okay. Ni macam mana, ini adalah cara nak menggunakan kita nak buat HTML. So kita akan menggunakan Notepad. Okay, for those yang ada PC buat Windows based, kita pakai Notepad. Siapa yang dia pakai laptop Mac, so dia guna text edit. Okay, so step 1 dia adalah kita open Notepad. Okay, kalau tak tahu kat mana Notepad dia, search dah dekat you punya left on screen kan, search Notepad. So dia akan keluar Notepad. So you type, contohnya you type kata ni, macam dalam gambar ni. Okay, nampak dalam Notepad ni dia ada type dia punya coding dia tu. You copy je coding kat dalam website ni.
You type, okay, lepas tu nanti you save. Okay, bila you save, okay, you kena tahulah kat mana you save. Saya selalunya akan save kat dalam desktop dulu. So nanti kita akan buat folder. Folder makna kita punya folder HTML folder lah. Okay, you save dulu. Katalah you save file name index.html. Okay, save as type ni dia ada txt lah. Awak pilih all files. Okay, all files. Lepas tu pastikan encoding dia adalah UTF-8. Lepas tu you tekan save. So nanti bila you view, nak view macam mana you nak view you punya coding tu dalam you punya web, your punya browser, you just nanti you pergi dekat file yang you save tadi dekat desktop, you right click, you choose open with. Okay, bila open with ni, you pilih lah browser mana, you nak Google Chrome ke, Mozilla ke, ataupun Microsoft Edge ke, kan, which browser you selalu pakai. Nanti dia akan jadi hasil dia macam ni. So inilah hasilnya. So nampak index.html. This will be the title kan. Kalau awak refer balik coding tadi tu. Ini apa coding yang ada perkataan title tadi. Okay, yang coding yang atas tadi tu. Yang sebelum tu. Okay, so dia ada index kan coding. Dia punya nama file tu, file name index.html kan. So dia akan paparkan dekat sini. Kat dia punya tab ni. So my first heading ni, paragraph ni, H1 heading. Okay, my first heading. This is my first heading. My first paragraph ini, kata P satu ni, P, my first paragraph. Ni basic saja. Okay, ini how you write you punya coding tu dalam .pad. Kita ada lagi HTML basic. Kita ada elements, attributes. Okay, dia ada bagi contoh, ini nak image. Okay, kalau kita try it yourself, ni. Ini gambar dia, image ni. So, you kena tengok. Okay, macam mana nak baca. Okay, ni HTML, ni body. Okay, kat sini tak ada heading dia tak ada head, tak ada kepala. Dia nak tunjukkan, dia tunjuk contoh body je. Okay, so body, H2 heading. SRC attribute. Ni perkataan ni. HTML images, paragraph kan, dia ada perkataan HTML images are defined, the image tab, okay, last kali, ayat the last kali, /p. Okay, lepas tu, dia nak masuk ke gambar. Image RC, image girl.jpg. Okay, width dia berapa? 500, height dia 600. Lepas tu, tutup body. Okay, tutup HTML. Lepas tu, dia akan keluar macam ni. Okay. So, you akan banyak-banyak cubalah. Okay, dalam ni. Ini contoh links, tables nanti. Okay, so slide yang saya bagi, yang saya upload kat dalam Microsoft Teams ni tak masuk lagi table, tak pakai image je. Minggu yang keempat tu nanti. Okay, kita masuk table. Okay, so kita go through balik. Slide kita. Mana slide? Ya. Lambat pula slide ni. Okay. Okay, so apa yang saya tunjuk ni? Page, okay, paragraph, division, formatting, okay. Sekejap. So, apa yang awak kena buat? Kalau kita lihat structure of this course. Okay, kita punya kelas. Okay, kita punya kelas tajuk dia pun web programming and development. So basically kita akan buat satu programming. Okay, kebiasaannya kita memang akan duduk kat dalam makmal lah. Okay, tapi disebabkan keadaan sekarang ni PKPB, okay, so kita kena buat kelas online. So there will be no lab. So bila no, alamak. Boleh tengok tak? Last? Okay, kenapa saya punya slide boleh, tadi? Ma'am. Ya, slide dia. Boleh. Boleh. Boleh, Ma'am, boleh. Okay. So you
you have to be independent lah. Okay, untuk buat coding ni kena selalu cuba kena buat coding HTML ni. So kita punya objektif adalah create web pages using HTML, JavaScript dengan PHP. So ada dua jenis web pages yang kita nak yang you all buat. Satu adalah static web page, satu lagi dynamic web page. Okay, kalau lihat ongoing assessment, okay, dalam ongoing assessment, first you design. Design ni maksudnya macam tadi tu lah saya kata buat sketch dulu, on paper dulu. Okay, you nak buat design apa, website apa. Okay, so you kena contoh kat buat sketch paper. Lepas dah contoh sketch paper, baru you buat you punya coding. Okay, so ada dua development. Okay, so which is a static web page and dynamic web page. Okay, static web page ni ada bermaksud web page yang dia paparkan maklumat saja. Paparkan maklumat tu bukan dia kata dia papar teks saja, dia ada image, dia ada you can include video, tapi dia just paparkan maklumat. There is no interactivity. Kalau dynamic web pages, dia ada interactivity with the user. Dia ada penggunaan web server which is dia ada menggunakan database. So dynamic web page selalunya kita akan menggunakan PHP. Okay, so that's why dalam kat situ ada dua, kalau lihat tu creating web page using HTML, CSS and JavaScript. Okay, another part interactive web page development using PHP. So interactive web page development using PHP is a dynamic web page, and creative web page using HTML, CSS, JavaScript is a static web page. Okay, sekarang ni faham Okay, apa yang you all kena buat untuk this class? Faham, ma'am. Ma'am. Faham. So kita lihat kepada assessment, sebab saya tak terangkan lagi pada assessment. Okay, so for assessment, seperti biasa kita ada final exam, itu adalah 40%. Okay, so now assessment kita adalah 60%, ongoing assessment. So there will be a test. Okay, test will be 10%. So quiz 10%. Okay, now kalau lihat kepada L1, kalau you dah baca L1, dekat L1 tu ada lab tau. Lab will be 10%. So because of keadaan yang sekarang ni kita tak duduk kat dalam lab. So 10% tu saya dah tukar masukkan ke dalam programming assignment base 20%. Okay, and then another one project base. Okay, so project bukan project tu yang kan saya tulis kat situ dynamic and static kan. Okay, so actually project tu dynamic bukan static. Static adalah yang ke atas tu, programming assignment base. Tersilap. Okay, alright. So untuk static web page which is programming assignment base ni weekly assignment base. Ini akan you all buat secara individu. Okay, tapi untuk project which is melibatkan dynamic web page, okay, yang menggunakan PHP yang ada database, ini you all akan buat menggunakan with a group project. So you all boleh continue dengan group project yang sadam hari tu. Design itu kan ada buat group kan. So you all boleh continue with that group, ataupun kalau you tak nak buat group, tak nak stay group itu, you nak buat group lain pun boleh. So dalam kelas ni kita ada berapa orang kelas kita ada berapa orang? 38 ma'am. 38 Okay, so 38 kita boleh buat dalam 4 orang ke boleh kot? 4 orang ataupun 5 orang dalam satu grup tu. 4 orang lah, 4 orang. Dari mungkin satu grup tu kan mungkin ada jadi 5. Okay, so untuk project dynamic website kita itu that will be grouping. Kalau static website that will be individual. Okay, so yang ni. Okay, develop integrated set of web pages, static web page that will be individual. Interactive application on web server, dynamic web page, okay, which is yang kita akan belajar kita guna PHP and so on, that will be a group. Okay, so saya nak you all nanti form a group. Okay, betul baru beritahu kat saya lah. Okay. Alright, for the first assessment, kan, for first task for this week, okay, nanti kita akan nak you buat satu design, tapi design website ni guna sketch dulu. Macam yang dalam gambar rajah ni.
Okay, guna sketch dulu. Saya nak awak design, fikirkan apa website you nak buat. Okay, terpulang. Saya tak nak saya tak nak cakap okay kena buat website education. Tak nak. So ikut convenient you. Ini yang as individual lah. Okay, you fikir you nak buat website apa. You nak buat website tentang apa, paparan tentang you punya blog you ke apa ke. So it's up to you. Okay, so you buat sketch dulu on your paper, ataupun you nak guna user interface tools ke apa ke. Okay, so it's up to you. So you start with the content. Fikir dulu tema, content apa you nak buat. Okay, and then you bagi dia punya document structure dia. Document structure tu you nak buat dalam bentuk listing ke, you nak buat bentuk frame ke, apa. Okay, so you ni lah. So berdasarkan apa yang content yang saya dah terangkan tadi, content element tadi tu. Okay, so you identify text element and then you boleh add image. Okay, image apa nak masuk. Okay, so these are you punya first task for this week. Design website, buat lakaran dulu, lakaran dia ke bentuk website. Okay, based on paper ataupun user interface tools lah. Okay, so hari Khamis nanti kita ada kelas, kan? Kita kelas pukul 3 kan hari Khamis. So hari Khamis tu saya nak you one by one to show lah, present. Okay, present kat saya. Okay, this is my task. This is simple je. A simple sketch gitu. Okay, ni my sketch nak buat ni macam ni. Itu je. Boleh tak? Boleh, ma'am. Boleh kan? So fikir dulu. Boleh, ma'am. Jarang tak boleh. Jarang tak boleh kan? Kena boleh juga. Okay, so maksudnya you dah boleh fikir lah. Esok dah fikir, okay nak buat website apa. You dapatkanlah idea daripada internet kan, nak buat website apa. So this mula-mula for this week buat sketch dulu. Sebab minggu depan baru kita apa yang you sketch tu nanti kita akan start buat coding je. Kita akan buat start coding dia, ikut coding yang HTML tu lah. Kita nak tengok output je. Okay, so untuk you are nak try how to do HTML editors, macam saya just mention tadi tu lah, kat dalam W3 School tu kita menggunakan Notepad. Okay, so you use your Notepad. Okay, buka Notepad, balik ni, lepas ni boleh try Notepad. Okay, kalau Mac pakai text edit, lepas tu start write. So boleh pakai yang coding yang saya tunjukkan yang ni, sebelah kanan tu coding tu. You copy, you type, dan tu nanti you cuba double click. So you punya output should be like this. This will be your output. Macam tadilah yang saya tunjuk kat dalam W3 School tadi tu. So this is, Assessment tadi individual or grouping? Individual. Grouping belum lagi. Sebab sebab grouping kita akan buat bila nak ni masa PHP. Tapi dah boleh start group dah. Maksudnya you all dah boleh fikir-fikir lah. Dah buat design kan. Yes. Cuma belum start je lagi. Okay. So ini adalah how you do editor lah. Okay. So ini nanti yang kita nak buat. Coding ni nanti nak buat. So based on you punya sketch tadi, so kita akan guna apa yang kita belajar tadi dalam HTML tadi lah. Image, nak buat paragraph, nak buat heading, nak buat divider. So dia tengok apa you punya design dia. Okay. So kalau boleh saya tak nak punya design dia macam straight macam ni lah. Tak naklah satu panjang ni. Cubalah incorporate ada image. Okay, ada list ke, ada divider ke. So nanti you akan nampak macam mana you punya outcome for that ni. Okay, saya tak nak you all include table lagi sebab table belum masuk table lagi. Just saya nak you all masukkan dalam website you punya design tu ada image. Okay, lepas tu kita boleh buat link. Okay, a simple link. And then ada heading. Okay, lepas tu boleh tukar format. Ada macam-macam jenis format. Okay, ada background color. Ada tukar background image ke. Benda yang saya dah ajar tadi. Itulah. So details dia punya coding boleh tengok dekat w3school.com ni. Dan juga details slide about HTML boleh tengok kat dalam Microsoft Teams tu. Saya dah upload kat dalam Microsoft Teams lah. Okey, ada apa soalan?
Senyap. Hai. Tak ada, ma'am. Tak ada. Okey, boleh. Tergamam, tergamam. Okay, ma'am. Tergamam. Gamam. Tergamam. Kenapa tergamam? Speechless. Dapat first assessment. Terharu, terharu. Terharu lah sangat. Saya rasa saya dah nampak dah saya nak buat website apa. Okey. Laila dah advance dah. Dia nampak dah. Laila dah nampak dah apa benda dia nak buat dah kan. Okay, good. Okay. So basically, selalunya kelas kita kalau 2 jam ni kalau ikut dalam jadual dalam makmal kan. Selalunya first hour ni kita akan saya bagi lecture, lepas tu sejam yang kedua adalah you start buat programming lah. Okay. So kira macam just on time dah untuk you nak buat programming kan. Itulah. Okay. So kalau ada apa-apa soalan lagi tak? Masa ni guna notepad dulu lah. Nanti try dulu, lepas ni cuba try and then go through juga yang contoh-contoh ni. Sebab programming website ni you kena try and error tau, programming ni. You kena ni, lepas tu Baik, ma'am. Baik. you kena macam cuba macam tadi tu lah. Kita kata kalau macam paragraph tadi tu, kita nak tulis panjang-panjang ke, nak tulis 1 ke, nak tulis 2 ke kan. Lepas tu image tengok. Kalau kita upload image, macam mana kita nak simpan image tu, macam mana kita nak retrieve, nak set image background. Semua benda-benda tu ni kena try and error. Lepas tu kita boleh juga, you all boleh juga go through tengok kat YouTube, boleh search je. Ada banyak jenis video tentang nak create website guna HTML code. Tak nak yang website guna yang website builder tau. Website builder tu memang banyak. Kita tak nak yang tu. Kita nak yang memang hardcore guna coding HTML. Tengok itu. Untuk contoh-contoh itu. Okay, alright. Okay. Ya, tak ada soalan. Ada soalan tak? Kelas ni laju pula Ada nak tanya? Sarah nak tanya? Irsyad? Tak ada. Ahmad Adha. Ada tak? Ada. Tak ada, ma'am. Tak ada. Ahmad Anan? Tidur ke apa? Ahmad Anan? Ada ma'am. Amir tadi. Daniel? Ada nak tanya? Tak ada? Tak ada, ma'am. Irsyad? Amir Afifuddin? Chu Kaishuan? Ya? Kami semua ada, ma'am. Dia semua ada IC kelas apa Saya tak ingat lah kelas ni. Saya, ma'am. Siapa? Irsyad. Irsyad Azizi, ma'am. Azizi, ma'am. Azizi. Okay, Azizi. Alright. Muhammad Irsyad Azizi next one. Saya, ma'am. Muhammad Azizi IC kelas. Okay. So kalau tak ada apa-apa soalan, kita boleh dismiss lah. Okay? Okay, ma'am. Ada soalan? Tak ada? Tapi yang saya nak. Ya. Ma'am, yang tadi ma'am nak apa? Image, heading, link dengan background color lagi, ma'am? Ikut. Okay. Saya bagi cadangan yang itu. Kiranya awak boleh buat yang style division ke yang saya ajar tadi itulah. Okay, nak buat divider macam mana dia punya container kan, tak nak lah tak nak masuk border dia lah, ma'am. Yes, border ke table tak perlu lagi. Tables ke yang kena fill up form tu tak payah lagi. Ni just static je. Nak tengok you buat paparan image macam mana. Satu page je dulu. Ni buat sekurang-kurangnya buat 2 page. Maksudnya ada link. Kan tadi saya ajar untuk link kan. So saya nak tengok macam mana you buat link kat dalam satu page tu juga. Okay, another link adalah you link to another page. So maknanya you design 2 page je. So macam mana you nak buat link tu, you nak link klik kat image ke, you nak link dekat the keyword ke, it's up to you. Okay, macam mana. So tema website terpulang. Faham kan tema website tu macam mana? Tema website ada kalau you nak macam like education betul ke? So education. Kalau nak macam corporate, kita style corporate punya website. Okay, kalau nak yang macam simple macam personal punya, personal dia ada lain sikit dia punya. You boleh
website ni dia ada macam-macam tema tau. So sebab dia akan memainkan kalau tema macam tema corporate, you tak boleh guna font yang macam kartun-kartun. Tak boleh. Saya nak tengok. Saya nak tengok macam mana you buat website. Boleh, ma'am? Okay, boleh? Okay. Boleh, ma'am? Alright, so kita jumpa nanti hari Khamis. Kita go through on the presentation lah. Sketch your present for your design website. Okay, right? Okay, ma'am. Okay. Okay. ma'am. Okay, ma'am. Take Bye, care. ma'am. Okay. Thank you. Okay, Okay. welcome. Thanks, ma'am. Okay. Thank you, ma'am. Thank you, Jangan lupa makan. Jangan lupa Terima kasih. makan. Thank Alright. you, ma'am, for the lesson today. Okay, welcome. Bye, ma'am. Welcome. Bye. Ma'am. Bye-bye. Thank you, ma'am. Tata. Okay, welcome. Bye, ma'am. Bye. Bye, ma'am. Assalamualaikum. Salam.